trigger naik telah betul lah pistol deh. Asyap lalu garibi ini siap ni kan sawo boleh itu sawi. Itu sawi sawi mana gari? Asyap lah gari. Ekdom brand new. Hello guys, bye bye. I'm going in. Oh no. Itu. Myro. My new van. Myro last ini kan gari tu. Free delivery nalo. Tayar pichay boleh deh. Agi deh begini kini kan jalan. What is what is it?